Salam sejahtera semua, selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara yang amat dihormati semua, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan maklumat-maklumat politik, info-info yang hangat di Malaysia. Saudara-saudara, baru-baru ini kita dikejutkan dengan pembubaran kabinet. Sudah pasti antara yang menjadi buah mulut ramai, antara yang menjadi cerita ramai orang, terutamanya di kalangan peminat-peminat politik Malaysia. Berkaitan dengan rombakan kabinet, pasti ada yang sangka. Selepas beberapa gesaan terhadap beberapa menteri, Rafizi Ramli, Mat Sabu, dan juga ada beberapa menteri yang lain, termasuk Dato' Seri Anwar Ibrahim sendiri, digesa untuk meletakkan jawatan, untuk meninggalkan platform Kementerian Kewangan untuk beliau lebih fokus dalam mentadbir negara. Ramai yang menyangka ada menteri yang tidak dipecat, tidak digugurkan, tetapi akhirnya rombakan sudah selesai. Dan yang mengejutkan, antara yang menjadi buah mulut ramai adalah pelantikan Menteri Baharu untuk platform Kementerian Kesihatan, yaitu Dr. Zulkifli. Dalam perkembangan yang lain, Tokmat, yaitu timbalan Presiden UMNO, juga dikatakan ramai orang diturunkan pangkat selepas beliau tidak lagi memegang platform Kementerian Pertahanan, tetapi memegang platform menteri yang lain. Nah, saudara-saudara, apa yang berlaku selepas kabinet dibubarkan? Satu ulasan daripada Syabudin Husin, syabudin.com, yang pasti mengejutkan ramai. Tak patut tiada pemimpin India dalam kabinet. Susah sangatkah untuk Anwar wujudkan satu lagi kementerian baru? Nah, saudara-saudara, kalau Dato' Seri Anwar Ibrahim mewujudkan satu lagi kementerian baru, bermakna ada menteri baru lagi yang bakal dilantik. Nah, kita melihat di dalam ulasan ataupun satu artikel daripada Syabudin. Beberapa pemimpin masyarakat India daripada pelbagai parti dilihat tidak senang dengan rombakan kabinet yang diumumkan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Ini berikutan selepas rombakan tersebut, tiada pemimpin India diletakkan sebagai menteri. Sebelum merombakan, satu-satunya pemimpin India yang berada dalam kabinet ialah V. Sivakumar daripada DAP dengan memegang portfolio sebagai Menteri Sumber Manusia. Tetapi dalam rombakan yang dilakukan Anwar, V. Sivakumar telah digugurkan oleh Menteri Sumber Manusia yang baru ialah Steven Sim, ahli parlimen DAP Bukit Murtajam. Adakah dengan ini, selepas V. Sivakumar, satu-satunya wakil tunggal, menteri tunggal sebelum ini, daripada India, yang akhirnya digugurkan, akhirnya menjadi isu, menjadi kontroversi, tidak lagi ada menteri India di dalam kabinet baru Anwar. Adakah dengan ini, sekali lagi, kerombakan boleh berlaku dalam masa yang terdekat? Adakah V. Sivakumar akan dilantik semula? Nah, saudara-saudara, daripada Syabudin Husin, bersekali dengan pengguguran V. Sivakumar dan disusuli Steven Sim dinaikkan pangkat daripada timbalan Menteri Kewangan menjadi Menteri Sumber Manusia. Seorang lagi pemimpin DAP turut dilantik sebagai menteri, yaitu Gobind Singh Deo, yang diberikan amanah sebagai Menteri Digital. Masalahnya, meskipun DAP diberi tambahan satu lagi kerusi menteri selepas V. Sivakumar digugurkan, tetapi Gobind Singh Deo yang dilantik bukan seorang India. Beliau sebaliknya adalah berketurunan Bengali, yaitu anak kepada mendiang Karpal Singh. Bermakna V. Sivakumar yang digugurkan dan kedudukannya yang sebelum ini dikira mewakili kaum India tidak diganti dengan sesiapa daripada pemimpin India. Jika kita berbangsa India, kita pun pasti kecewa dan kecil hati.
Lebih-lebih lagi, kaum India agak ramai juga jumlahnya yang menyokong PH sejak dulu, baik melalui DAP maupun PKR. Adakah dengan ini rombakan akan dilakukan lagi untuk menstabilkan kabinet, untuk membuat keseimbangan di dalam kabinet? Adakah Dato' Sri Anwar Ibrahim akan memasukkan semula Menteri India di dalam kabinet? Apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara yang amat dihormati, sudah pasti ramai yang masih bercakap tentang kabinet kerajaan perpaduan yang baharu. Selepas beberapa nama besar yang dikatakan diturunkan pangkat, contohnya Tok Mat ataupun Muhammad Hassan daripada Menteri Pertahanan diturunkan ke pangkat untuk menjaga platform yang lain yang dikatakan bukan kementerian kanan. Menurut Syabuddin, entah kanan atau kiri. Ada yang kata Tok Mat turun pangkat. Begitu juga ramai yang menyebut susulan pelantikan Menteri Kesehatan baru, yaitu Dr. Zulkifli. Dan juga ramai juga berkata Visiva Kumar yang digugurkan daripada kabinet kerajaan menjadi isu selepas beliau menjadi wakil tunggal daripada India yang mengisi jawatan ataupun mengisi kabinet Anwar, akhirnya digugurkan. Dan juga menurut Syabuddin lagi, sepatutnya Anwar, apakah salah Datuk Seri Anwar Ibrahim membuat kementerian baru? Susulan India, masyarakat India juga yang cenderung sudah lama menyokong Pakatan Harapan. Tetapi kali ini tidak ada satupun masyarakat daripada India yang mengisi jawatan kabinet. Mungkin ada yang ingat Gobind Siok, tetapi beliau berketurunan Bengali, bukan India. Nah, saudara-saudara, apa yang berlaku dengan pelantikan Menteri Keuangan 2 yang baru, yaitu Amir Hamzah? Nah, ini satu lagi kejutan baru. Rupanya, belum pun beberapa waktu yang lama, beliau dilantik menjadi Menteri Keuangan 2, Amir Hamzah. Dengan pengalaman beliau, belum pun beberapa waktu yang lama, yang panjang beliau dilantik menjadi Menteri Keuangan 2, akhirnya beliau sah meletakkan jawatan. Ini pasti mengejutkan ramai. Ini pasti peletakan jawatan yang mengejutkan rasanya. Tetapi peletakan jawatan ini bukan di dalam kabinet baharu ini. Amir Hamzah bukan meletakkan jawatan sebagai Menteri Keuangan 2, tetapi dikongsikan di dalam artikel daripada Harapan Daily, Amir Hamzah berundur dari Sime Dabi Plantation, MRCB. Datuk Seri Amir Hamzah Azizan telah meletakkan jawatan dari lembaga pengarah Sime Dabi Plantation Berhad dan Malaysian Resources Corp Berhad berikutan pelantikan jawatan sebagai Menteri Keuangan 2 pada 12 Disember. Beliau yang juga adalah mantan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Wang Simpanan Pekerja ialah pengarah namaan KWSP di kedua-dua syarikat tersebut. Amir Hamzah menjawat jawatan pengerusi bukan eksekutif di MRCB dan pengarah bukan bebas bukan eksekutif di SDPB. KWSP mempunyai 36% saham di MRCB dan 14.8% saham di SDPB. Ekoran itu, MRCB telah melantik Datuk Muhammad Nasir sebagai pemangku pengerusi untuk mengisi kekosongan tersebut. Tonton-tonton, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Untuk info yang seterusnya, Anda juga boleh share video ini, Anda juga boleh tekan butang subscribe dan like. Terima kasih.